Kalau di konvensional Tuan-tuan tak dapat balik lebihan tu Benar-benar lah, lah. Angus lah Jadi banyaklah uh, Kerugian lah kepada si penggadai Kita lah kan Jadi elaklah lah kita gadai di, di, di Ni lah pusat-pusat gadai yang tidak islamik ni ya. Okey kemudian syarat gadaian Saya nak habis Mesti munajat Terus berlaku dan tak boleh taklik Yang ni gantungan Seperti jual-beli juga lah ya, Mana kita buat gadaian, Dia terus berlaku dan berkuasa pada waktu itu dia tak boleh ditaklik atau digantungkan pada masa akan datang. Aku gadailah. Tapi esok-esok baru gadai yang ni buka puasa. Maka tak boleh buat syarat gitulah. Dia mesti syarat buka puasa on the spot. Yang kedua barang gadai yang mestilah harta yang boleh dijual beli atau diurus niagakan. Ni saya dah, dah sebut tadi. Mesti dimiliki. ni dah sebut. Atau diwakilkan. Mesti diketahui jenis dan sifat gadaian. Of course lah gadaian ni dia ada dua tuan-tuan. Eh? satu gadaian yang memang ada pada majlis urus niaga Which is tak ada isu lah Lepas hutang dilakukan Pinjaman ke, jual beli ke Dia bagi ke barang gadaian Tengok-tengok, tengok, cek-cek-cek, tengok, tengok, ok lepas ha. Jadi tak ada isu lah bagi barang gadaian Yang ada di majlis silakot dia panggil Satu lagi, barang gadaian tidak ada di situ Boleh tak kita gadai barang Gadaian yang mana tak ada di situ ha. Boleh lah dia macam jual beli juga. Dia muamalah ni dia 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 mirip-mirip dia, dia atas satu nilai. Boleh tak tuan-tuan jual beli barang yang tidak ada di hadapan mata? Tak ada di majlis akad. Boleh tak? Boleh lah. Sementara hari ni tuan-tuan beli barang daripada Johor, daripada Melaka online. Tengok gambar je. Ha. Lepas tu, siapa-siapa? Oh, kecil tu. Dia gambar besar. Hmm. Ha. Dia biasanya ada gambar. Dah ada spesifikasi. Cuba baca dia punya bawah tu. Biasa ada. Dia akan bagi ukuran. Ha, kalau benda tu boleh akan berat, dia akan bagi timbangan. Dan kita tak baca, kita tengok gambar je. Lepas tu salah ke Sama lah kotak ni pun. Ha, boleh kita gadaikan barangan gadaian yang tidak ada di majlis hakak. Dengan syarat mesti maklum. Ini masuk dalam nota ni. Mesti diketahui. Dan cara ketahui ni banyak. Kalau dulu-dulu tuan-tuan. Cara kita tahu barang ni hanya dengan melihat saja. Kalau tak lihat, tak dikira. Sebab tu Hak standard kalau ikut mazhab Syafi'i ni, kalau barang tu tak ada dengan majlis akad, kalau tidak lihat tak sah. Tak sah. Dan dengan sebuah disebut dengan jelas lah macam orang tak kisah tu kan. Wa syai'in shay'in wa ainin lam tushahad. La ya juz. Jual beli barang yang tidak dilihat, maka ia tidak harus. So, hmm, mazhab Syafi'i lah. Kan? Tapi kata-kata ini sudah membolehkan. Pasal syarak mengetahui barangan hari ini tidak hanya dengan cara melihat secara berhadapan. Ha, boleh tengok gambar. Melihat juga tu. Atau kalau tak tengok gambar pun, ada instrumen ataupun mekanisme tertentu yang menyebabkan kita yakin dengan barang itu, okey. Ha, maklumlah. Maka tak ada masalah sama sekali. Ya. Alakulian boleh gadai barang yang tidak ada pada majlis Asalkan dia diketahui. Maklum. Ha. Dan sifat-sifatnya itu maklum. Maka bolehlah. Ya. Tak ada syarat lah. Ha, cuma risikolah. Risiko. Ha. tu kalau orang nak bagi sekuriti atau garaya yang benar-benar tidak ada dia menjelakar ni, mesti ada something yang very strong lah. Macam dia bagi geran tu tak apalah. Kalau kasih kacau -kasi mulu mulut tak ada. Penerima gadaian yang tidak boleh mengambil manfaat daripada harta gadaian yang kerana itu riba. Tuan-tuan, kalau orang bagi gadaian yang pada kita dengan sebab dia berhutang, kalau hutang tu hutang pinjaman, kita tak boleh guna barang gadaian itu secara mutlak. Saya pinjam ngaji 1000 Saya pergi atok. Kuku saya tak boleh bayar, dia ambil atok ni jual. Ada berlaku kawan kita kat sini. Ha, lepas tu dia tak boleh bayar. Saya baru tahu cerita tu. Eh, aku nak beli hal atok tu. Saya pergi tanya, dia jual dah. Bici boleh lah. Okey, boleh tak dia guna tu? Penerima gadaian tu, atok tu dia boleh guna tak? Ha, kalau gadayan berasah kepada pinjaman buah, tak, bu tak boleh guna barang pinjaman sama sekali kerana menggunakan barang gadaian itu adalah riba. Pasal riba-riba ni ialah mengambil manfaat daripada pinjaman. Riba ni bukan saja ambil lebih. Pinjam 10 bayar 20. Pinjam 100 bayar 200. Tapi apa-apa manfaat. Barang gadaian itu kalau dia guna termasuk dalam manfaat. Which is ia riba dan haram. Hmm. Jadi dia tak boleh punalah. Adapun kalau hutang berasaskan jual beli boleh digunakan dengan syarat pemberi gadaya memberi, memberi keizinan. Kalau hutang jual beli boleh. Ya. Eh? Begitu juga dengan sewaan. Boleh juga. Pasal sewaan ni dia satu bentuk jual beli. Yang betul-betul tak boleh pinjaman wang. Ha. Di mana tak boleh ambil munafak langsung. Penerima gadaian boleh mengenakan upah yang bersesuaian. Ha, ini menarik tuan tuan. Eh? Uh, kalau dulu-dulu tuan tuan. Pusat-pusat gadaian ni dia buat sistem pinjaman. Dia bagi pinjaman kat tuan-tuan, dia ambil barang gadaian, kemudian dia caupoh. Which is, di situ ada sedikit isu syariah lah. Di mana penentuan kepada upah itu agak tidak jelas. Sebab tu kalau tuan-tuan lihat dulu-dulu lah, toko-toko mu'amalat. Ya, sebagainya lah ya. Dia ada sebut juga lah dalam uh, ceramah dia, dia tak apa setuju uh, dengan gadaian ni. Uh, which is, dia tak jelas kan? Bagaimana? Tapi kita tahulah yang belajar. Yang menjadi pemasaran ialah dia suruh upah tu. Di mana tuan-tuan? Kalau pinjaman tak boleh ambil upah melebihi daripada kos sebenar. Dan dia memang tak tak boleh buat untung. Ini disepakati oleh Pak Mazhar lah. Dan majlis ulama yang ada. Ha. Pasal hutang pinjaman ni dia very strict. Azan. Boleh bagi. Habis tu dia nak buat untung macam mana? Dia kena buat untung daripada benda-benda lain ha, mungkin daripada kokoh yang tak terlibat dengan kokoh barangan tu lah ha, mungkin dia boleh ambil dari sudut uh, upah penilaian emas boleh ha, ataupun upah dari sudut lelongan boleh ha, ataupun upah-upah yang lain tapi semata-mata upah simpan tak boleh ha, sebab itu ha, sejak kebelakangan ini rata-rata pusat gadaian sudah tidak menggunakan sistem pinjaman lagi dia dah guna sistem jual beli macam bank. Ha, dia buat jual beli komoditi, ada broker-broker dia dan diselia dengan ketat lah oleh pihak-pihak yang terlibat. Jadi dia buat jual beli. Which is keuntungan yang dihasilkan oleh pusat-pusat gadaian pada hari ini bukan keuntungan daripada benda-benda tadi. Kupuah simpan, kokoh yang berkenaan. Tapi daripada untung jual beli yang dia buat daripada komoditi. Macam mana kalau tuan-tuan pergi gadai, Tentu baca kontrak dia tu Biasa dia guna kontrak tawaruk lah Tawaruk ni merujuk kepada uh, Jualan komoditi secara murabahah. Jadi tak ada isu lah Bila jual beli dia tak ada isu ya. Yeah. Azan lah Azan dulu lah Okay kemudian uh, Garaya adalah amanah di tangan si penima gadai Dia dalam sejagalah barang itu Supaya tidak hilang atau musnah Jika hilang atau musnah dia wajib menggantikannya Apabila sampai tempoh masa membayar hutang Pembuangan gadaian adalah beri notis kepada penggadai supaya ia menjelaskan hutangnya. itu dilakukan oleh pusat-pusat gadaian Islam lah ya. Ha, kalau yang konven konvensional ni, uh, saya tak pastilah dia buat atau tidak. Katanya dia tak buat apa lah lah buat notis ni. Memang dia akan bagi notis dan dia akan call berkali-kali. Call berkali-kali. <coughs> dia maklumkan juga lah kan. dia maklumkan, beritahu apa itu ini. Jadi jual, lebihan tu dia dapat balik. Dan saya personal ibu, Uh, dulu pernah saya gadai, saya tak ambil. Lepas tu dia lelong, dapat balik lebihan. Bici banyak orang tuan ada. Ha, kalau di konvensional, tuan-tuan tak dapat balik lebihan tu. Burn lah, burn lah. Angus lah. Ha, jadi banyaklah uh, kerugianlah kerugian lah kepada si penggadai. Kita lah kan. Jadi elaklah kita gadai di, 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 di inilah pusat-pusat gadai yang tidak islamik ni ya.